Nya. Awa nyina mumbitange ti. Nyina mumbitange. Ah, fana nasi nyo. Mumbitange. Kota rodan. Eh, mumbitang. Kota rodan. Ebe mamande. Mumbitange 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 mamande. Sila ni deh ni tu paten sila itu bentuk football punya kuat. Kau fomita kau. Ah, baru punya. Ya, baru punya kali baru fana kuat kuat. Nanti kumau fuel bali el berani fana dalam malu suka kau lumenan kaya kau. Ila ni lundam mafam. Eh, mohon ni enam bidang kunda fani enam bidang dah kali botak kat ati aku kau nak awak cuba. Bama bama mana? Ah, fana kau bama ni punya kali fana. Dia orang bunda dah kau nak awak punya kontrol. Tukar hani ati fountain awak tu dulu. Kebe kendari ham be kendari. Eh, kebe kendari ham be kendari. Eh, umal kusi ya tali boten enam bidang kau kau nak cuba. Yo. Ala antela musim ni kuat. Na kumunala njurda bunyanga le ndira utukan kemba ala haji self bunyanga new generation product pindiki no felejang nanga domane kino felejang nanga